Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Welcome to my channel Nama aku Fitri Hari ini aku nak buat reaksi movie Film A Haunting in Venice Film ini adalah berdasarkan Novel detektif yang bernama Hercule Poirot Dari segi film pula Film ni adalah film ketiga Di dalam series Hercule Poirot Movie version Movie version Um, di mana movie pertama dikeluarkan pada tahun 2017 bernama uh, Mother in Orient Express. Kemudian pada tahun 2022 uh, A Mother on the Nile dan yang paling dan yang latest sekali A Haunting in Venice. So, jom kita mulakan reaksi movie filem A Haunting in Venice. jalan cerita movie ni of course being a movie a detective a crime solving punya movie ni yes korang kena fikir sikit lah tapi kalau korang tak nak berfikir sangat pun korang just enjoy the movie pun dah dah cukup lah right? tapi if if kalau korang nak menghayati filem ni of course korang kena uh, bersama-sama berfikir lah siapa siapa dia punya pembunuh siapa suspek-suspek uh, So, deskripsi jalan cerita dia takde lah uh, uh, panjang sangat. Cerita dia very basic, uh, mudah difahami dan uh, enjoyable. Kan? Kenneth Branagh, iaitu pelakon yang telah mewakilkan watak uh, Hercule Poirot dalam dua filem yang sebelum ni, dia return dan dia reprise balik the role of uh, the detective. Uh, dan sebenarnya tiga-tiga filem ni adalah arahan beliau right so beliau untuk filem kali ni dibantu oleh satu superstar Datuk Michelle Yeoh right satu Datuk Michel Yeo, dengan Kenneth Branagh dia bergabung untuk filem kali ni so um, tapi dari segi pelakon lain tu kebanyakannya adalah pelakon-pelakon yang kurang ternama kalau orang tanya aku, sebuah filem itu sekiranya ramai sangat pelakon yang terkenal, especially filem bercorak uh, murder mystery ni yang banyak akan mati awal macam tu lah so kalau ramai sangat pelakon yang ternama rasa macam rugi pula so better lah ada tak ternama <laughs> punya pelakon <tuk> Filem ni tak banyak CGI tapi itu tidak bermakna filem ni tak best bagi sebuah detektif movie yang all about solving crime, murder, sana sini. CGI bagi aku memang tak perlu. Kalau ada pun mungkin sikit-sikit nak menunjukkan flashback ke apa begitulah. Right? Tapi untuk filem Haunting in Venice ni, dia ada spin sikit because filem ni adalah filem detektif. Bergenre detektif dan juga bergenre horror. Hence the name Haunting in Venice. So akan ada CGI sikit berkenaan dengan That horror element tapi tak banyak dan tak banyak tu bagi aku just just nice dia dia dia, dia, dia tak a uh, CGI dia pun nampak real and nampak smooth and tak nampak uh, kaku sangat so bagi aku aku puas hati dengan CGI dia filem ni dia tidak memerlukan banyak action tapi at the same time sebuah filem kalau dia kurang action bermakna dia banyak dialog scene banyak bercakap tapi since ini adalah satu detective movie yes of course dialog scene tu adalah uh, diperlukan sebab dialog scene ni lah yang akan menceritakan cerita ni flashback cerita pasal suspek dan sebagainya ada sedikit action just just nice orang kata apa untuk merancakkan cerita ni saja tapi Uh, dia punya action tu pun tak adalah melampau sangat. The question of logic tak logic, um, because dalam cerita ni dia ada melibatkan elemen horror, of course the question of logic tu uh, akan timbul. Tapi, cumanya bila kita cakap pasal logic, kita nak tengok logic tu boleh diterima ke tak. So, bagi, bagi aku cerita ni, um, logic dia boleh diterima pakai. Meaning to say, kalau dia berlaku di real life uh, benda tu boleh berlaku betul logik eh? so itulah tadi aku punya reaksi movie berkenaan dengan A Haunting in Venice uh, third installment in the Hercule Poirot punya uh, detective detektif movie yang ber yang berdasarkan novel uh, detective detektif karakter Hercule Poirot yang sangat amat terkenal jika anda uh, follow lah eh, follow filem-filem uh, film -film genre begini Ok guys, aku harap video kali ini memberi manfaat kepada anda semua. So, kalau in, in conclusion, bagi aku, film ni adalah sangat-sangat berbaloi untuk korang tengok. Uh, tapi sekarang ni dah tak habis. Nakat wayang dah, dah tak ada. So, most probably korang kena tunggu uh, dia muncul di platform-platform streaming lah sama ada Netflix ataupun uh, Disney. Tapi, the previous two di uh, previous two movie, tak silap aku dia keluar dekat Disney uh, platform Disney, so most probably the third installment ni would be on the Disney punya installment lah, but uh, kalau korang tak subscribe eh, no, ataupun uh, no longer subscribe to Disney uh, korang boleh of course, rent this movie daripada Google uh, Movies so long as korang uh, tonton movie ni dengan cara yang legit So kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.